berkemah. Jadi tu masa anak-anak kecil tu rajin keluar berkemah. Anak yang paling muda umur bolehlah lepas pantang pun dah saya bawa pergi kemah. Ini gila banyak sebab kekan apa. Itulah masa saya nak mengajar anak, mendidik anak-anak tu tanpa gangguan muzik, TV ke apa lah. Dan dia tak dekat tinggi, so tak ada masalah, saya parking elok-elok ikut wall tablet. Solat. Dan tambahan-tambahan tu ialah buang air, tangki air dan sebagainya. Sebab tangki air ni kalau kita tak ada tangki pun kita boleh beli fight lain. Kita boleh beli botol air ke apa-apa kan, macam apa kan. So bagi saya yang pertama tu mesti ventilation. Sebab baru kita panas, jadi kena ventilation, tak ada kenderaan penyejukan, tak ada lighting, tak ada kan.